pelaburan yang saya buat di Wall Street, di pasaran saham di Amerika Syarikat, kalau saya untung, saya akan infak sebahagian besar daripada keuntungan tersebut. Datuk Haji Muhammad Azri Ahmad, Pengurus Saham Terkemukan. Semalam, sebagai inspirasi, tak, saya suka cerita benda real. Tak ada, na'uzubillah, saya bukan, moga Allah lindungi saya pada perasaan riak, takabur. Just nak tunjuk bukti Haji Datuk ni cakap betul ke dia buat. Semalam sebagai satu bukti hidup, sebagai inspirasi tuan-tuan, saya janji dengan anak murid saya ni, saya kata apa, sebarang keuntungan yang saya perolehi dalam saham, sebab dia perlukan RM50,000 nak siapkan madrasah yang ada, madrasah di Muar Johor, saya kata insyaAllah pelaburan saya buat di Wall Street, di pasaran saham di Amerika Syarikat, alright, kalau saya untung, saya akan infak sebahagian besar daripada keuntungan tersebut sehingga siap apa yang diperlukan. Saya buat aku janji ni bulan lepas. Bulan lepas. Dan alhamdulillah izin Allah, malam tadi saya kata, ini seperti mana yang saya janjikan. Mana saya untung dalam RM50,000, RM20,000, saya kata ni siapkanlah. Moga asbab apa yang janji daripada keuntungan pelaburan yang saya buat, saya kata siap. Boleh faham? Seronok tak? Tak, saya takkan cerita untung, tak. Ugi untung, tak fine. Saya suka cerita, bila saya cerita, saya cakap, saya cerita tuan-tuan, saya buat benda yang saya buat. Clear? Eh, tolong pasang niat dengan betul. Hi guys, ingat, tekan button like, share dan subscribe. Triple A.